sayang. Assalamualaikum, saudara. Waalaikumsalam. Dah lama tahu abang cari saya. Saya mana pula ni? Tak faham saya. Okey, abang tahu abang buat silap. Abang 2 tahun hilang tak bermakna hati abang dah berubah. Abang masih sayangkan awak. Kita balik ya. Minta maaf ya. Encik. Saya masuk dulu. Sayang, janganlah macam ni. Kenapa dengan awak ni? Saya minta maaf kan. Saya bukan orang yang awak cari. Faham tak? Sayang, kita tetap suami isteri. Dahlah. Banyak kerja lagi kat sini. Saya tak akan pergi. Selagi awak tak ikut saya, saya tak akan pergi. Awak dah gila ke apa? Dalam diriku. Tak ingat eh? Tak ingat. Alah orang. Saya akan buat awak ingat sampai awak jatuh cinta dengan saya. Benda ni senang nak siap. Senang nak masak. Homemade meatball. Pandai masak? Saya memang tak pandai masak. Tapi kambing perak dan juga meatball daripada Pak Mak Western memang senang nak masak. Awak nak try? Silakan. Kalau awak nak tahu, isteri saya dia suka sangat makan Pak Mak Western ni. Isteri awak buat pilihan yang baik. Mesti dia bijak dan cantik. Jadi sekarang ni encik nak cari isteri dekat mana? Itulah. Saya pun tak tahu dah buntu dah. Saya tak tahu nak reda ke nak pasrah. Reda tu ikhlas, pasrah tu menyerah. Raut wajah mendamaikan. Makan dulu. Selembut hatimu sinar mata mempesona bagai gugur. Kalau tanya saya lah, honestly, the kids are not at, my wife's not at home, my daughters are not at home, and my maid is busy. Just kopek, put on pan. Tapi itulah, even though benda ni is frozen, walaupun it's frozen, daging ni tetap lembut. Tak tahu macam mana dia buat. And my mom sebenarnya dari masa kecil pun dia suka buat lamb chop. And tapi yang bagus ni is because it's quite thin. Daging tu tetap lembut and dia cepat masak lah kan. Kalau korang percaya kepada kualiti kambing perak Pak Mat Western ni, korang kena juga percaya dengan homemade meatball ini. So jadi encik nanti kalau tak jumpa isteri encik, boleh datang balik kahwin dengan saya. Gurau je. Oh,